Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ini saya dekat kawasan Setiawansa, berdekatan dengan Aeon Setiawansa. So nampak kan view ni, kawasan perumahan dua tingkat, two story. So owner ada call saya minta tolong saya extension, buat extension rumah dia lah. Dia nak tarik lagi, dia nak besarkan lagi dia punya porch dia lah. So jom, let's go. Okay, ni rumah dia. And then this is owner. Yeah, hi. Okay, siapa nama puan? Nama saya Zura. Oh, Zura. Okay. Puan Zura ni dah call saya. Dia nak minta saya buat Oni dan extension untuk slab lah, bahagian atas dia. So bahagian atas tu, cermin yang berlampu tu, yang ada lampu tu akan dipecahkan, letak sliding door untuk dia access keluar. So bahagian depan ni akan tarik dalam 12 kaki. Kiri kanan ada tiang besar sampai ke atas dan bumbung-bumbung. So kiri kanan dia, bahagian atas kiri kanan dia letak dinding, letak wall, internet wall, cuma open bahagian luar depan saja. Open bahagian luar supaya dia petang-petang dia boleh santai kat luar. So nantikanlah. Macam mana pun nantikan macam mana saya buat. So saya terima kasih dekat owner Puan Zura, yeah, sebab mempercayakan dengan kerja saya nanti. So nantikan hasilnya. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, share, comment and like, okay? Thanks guys. Thank you.